Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Dia tunggu sekejap. Kan ada orang. Eh, cantik lah kereta ni. Dia ada bling-bling macam tu. Baru ni dia outstation menggunakan Alora Siri. So dia kata okey lah je nak interview terus. Kenapa dia rasa macam excited tu kan. So nak minta dia perkenalkan diri dulu lah. Dan cerita kat kita apa yang excited sangat pasal Alora Siri ni. Okay, silakan kak. Okay, terima kasih. Okay, Assalamualaikum. Apa khabar semua? Saya Kak Nora. Umur saya dalam 64 tahun. Yang excited sangat yang saya nak cerita ni lah tentang baru-baru ni lah. Nak share macam mana Alora Series ni dapat bantu saya sewaktu pergi outstation baru ni dengan schoolmates. Okay, sebetulnya Jalan-jalan dengan schoolmates, sama-sama dah senja kan. Actually, I dah pakai pants dan socks Alora ni dah 2 tahun. Rasa seronok dan rasa puas hati sebab dapat membantu kesihatan saya. Macam-macam lah. Macam saya ni dah 3 kali stroke. And then, saya ada masalah kaki yang stroke tu suka kejang. Suka krem. And then, saya ada carpal tunnel problem dan berbagai-bagai lah. Jadi hari ni yang saya nak share ni adalah minggu sudah saya ke pergi outstation dengan schoolmates ke Ipoh sebab nak menghadiri kawan saya, schoolmate saya juga yang anak dia kahwin. Kenduri kahwin lah. Kenduri kahwin dekat Ipoh. So saya hari tu saya kenakan semua Alora Series tu. Maksud saya pakai sok, saya pakai pants, saya pakai top. Jadi, perjalanan dari pagi ke Ipoh sampai dalam 12.30. Masih okey kalau dulu, kalau saya drive, saya turunnya kereta jadi macam nenek kebayan tau. Tapi ni Alhamdulillah, saya boleh jalan macam biasa. Tak adalah macam dulu nenek kebayan, susah sangat nak jalan kan. Lepas habis Kenduri, jumpa kawan semua sebab SOP tak boleh lah anak-anak nak gambar sangat kan. Jadi balik, saya jumpa kawan saya. Taulah, dan kita keluar makan lah semualah itulah ini. Besok tu, taulah ni orang-orang retro ni, breakfast kat Taiping. Dari Ipoh tu pergi ke Taiping? Dari Ipoh, besok pagi tu lepas subuh kita pergi Taiping. Taiping sebab kawan saya nak jamu mi kari. So kita orang berlima sebetulnya pergi ke Taiping. Dari Taiping, daripada Taiping sampai dalam pukul 9.30 and then habis semua balik ke Ipoh, solat dan lepas tu saya terus balik KL balik. Sampai KL saya tak ada masalah lah. Turun kereta macam nenek kebayang tak ada. Alhamdulillah, terima kasih sangat-sangat dalam umur yang sejauh ni. Belum tu kalau macam nak kebayang tu macam mana? Kalau ya, kita jauh-jauh. Saya memang macam pinggang, kan dia rasa macam pinggang tu dah tak ada dah. Sebab duduk lama sangat dalam kereta kan? Duduk lama sangat tak boleh. Dia macam kalau tengok saya turun kereta kan duduk lama-lama tu mesti macam tu. Slow motion lah, slow motion. Macam kura-kura macam tu. Tapi lepas pakai Alora Series ni, Alhamdulillah. Saya masih boleh balik rumah, boleh buat kerja lagi. And then saya tak serak saya menggosok malam tu. Sebab saya sampai KL dalam pukul sebelum maghrib.
masih boleh. So dia bagi macam energetik macam tu lah eh. Macam tenaga lagi walaupun sebelum ni yes. Kalau jalan jauh tak macam ni eh. Sebelum ni jalan jauh saya akan kaki saya akan rasa kebas dan kejang. Kebas dan tak kejang tu lah. memang tak selesa. Kejang bukan kejang sebarangan kejang tu. Memang kejang teruk. Jadi sampai ditarik punya pinggang saya semua. So ni bila pakai Aurora Series ni jalan jauh-jauh tak kejang. Tak ada kejang, masih boleh buat kebas lagi pun tak ada. Alhamdulillah. Saya dah boleh lah. Boleh sambung kerja macam umur 40-an macam tu. Excited eh macam ni? Excited. Boleh lah jalan jauh-jauh lepas ni. Memang boleh jalan jauh-jauh. Makin panjang lah langkah. InsyaAllah lepas ni bulan depan nak ke Kenyir. Okay, terima kasih banyak-banyak Kak Nora sebab share dengan kita apa yang dia dah dapat dengan Aurora Series tu walaupun akak ni dah berusia 64 you all. 64 tau. Tapi masih boleh masih bertenaga lagi lah walaupun sebelum ni dah ada macam-macam masalah kesihatan tapi daripada put on Aurora Series alhamdulillah sangat-sangat dapat membantu menjadikan pergerakan tu menjadi aktiviti menjadi lebih selesa. Ya betul. So apa agaknya pesanan Kak Nora kat orang di luar sana yang belum lagi cuba Aurora Series kita? Pada yang kat luar sana yang belum cuba, tak semestinya kita sakit baru kita nak cuba. Tengah sihat ni kita cuba sebab kita makin lama makin berumur ataupun dah nak masuk senja, kalau kita dah sakit betul nak cuba tu dia ambil masa untuk pulih lah. Tapi kalau you dah cuba, baru you tahu macam mana dia bagi you tenaga. Betul Ita, Aurora is always the best. Ini bawa cerita, yes. Aurora memang best. Yang dah pakai, dia akan tahu. Jadi, the best, kalau you nak rasa apa yang saya cakap tu betul, you drive lah. Sebab saya drive pergi balik Ipoh, I ingat dekat 700 km. Macam tu. Dalam masa, ke Taiping pula lepas tu tak? Ya, satu hari, satu malam saya ke dari KL, InsyaAllah. Ipoh, Taiping kan. Balik tu, so malam tu boleh lagi dia air pancu dia. Walaupun sebelum ni dia tak boleh buat macam tu. Sebab sebelum ni kalau dia dah jauh-jauh tu dia akan alami kebakar kaki, sampai punya pinggang, semua tu lah. So MasyaAllah, Alhamdulillah, Aurora Series dapat membantu dia untuk beliau menjalani aktiviti harian lebih selesa lah. Okay. Terima kasih banyak-banyak Kak Nora sebab sudi share dengan kita feedback dia. Okay, kepada sesiapa yang kat luar sana yang belum cuba lagi Aurora Series kita, diharap jangan tunggu lama-lama, jangan buang masa, rugi. Rugi kalau buang masa, tunggu. Cepat-cepat order, cari mana-mana IBO ataupun boleh contact kita orang ataupun Kak Nora juga ya. Kita dapatkan Aurora Series anda. Okay, itu je perkongsian kita hari ini. Terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi. Bye.